Bermula sebagai seorang tukang kasut, kini perniagaannya semakin berkembang maju dan membawa jenama Aris Capal sebagai satu jenama eksklusif yang telah berada di pasaran. Selain itu, perniagaan ini juga telah mendapat hati penggunanya bukan sahaja di selatan tanah air, malah di seluruh negara. Capal ni sebenarnya kalau nak diceritakan memang pada zaman dahulu lah. Capal ni sebenarnya dia datang daripada pedagang daripada India yang berdagang di desa tanah Melayu pada beratus tahun dahulu lah. Pedagang yang datang berdagang tu telah memakai selipar jenis capal ni lah. And then pemakaian tu telah diminati oleh bangsa Melayu lah pada zaman dahulu. So capal ni sebenarnya dia ada bermacam-macam variasi sebenarnya. Dia ada variasi capal ni sebenarnya. Mungkin zaman dahulu tu capal daripada India yang memakai tu, kemungkinan capal tu bentuk dia ada sedikit kelainan lah dengan capal tradisi Melayu ni. Dan ada juga yang mengatakan capal ni sebenarnya adalah datang daripada Indonesia. Ada separuh yang mengatakan dia datang daripada Indonesia lah. Aris Capal mempunyai nilai sentimental yang sangat tinggi dalam kalangan penggunanya. Malah, Duli Yang Maha Mulia Sultan Ibrahim Ibni Almarhum Sultan Iskandar, Duli Yang Maha Mulia Raja Zahir Sofia Almarhum Sultan Idris Shah dan Duli Amat Mulia Tunku Tun Aminah Maimunah merupakan antara pelanggan istimewa yang menyarung Aris Capal dalam majlis-majlis tertentu serta mempunyai capal yang direka khas khusus untuk kerabat diraja. Setelah hampir 30 tahun mengukir nama, Aris Capal kini telah merentas sempadan negara apabila tempahan turut diterima daripada Singapura, Indonesia, Thailand dan negara jiran yang lain melalui platform media baharu kini. Yang membuatkan Aris Capal berbeza dan istimewa berbanding jenama lain adalah kerana ia capal buatan tangan secara tradisional di samping kehalusan pembuatannya.